纾困计划现值卡解了心中忧愁，比起实质帮助，周玉英等的还有一份家人般的温暖。太好了，很多了，没有上次这样肿了。祝福你身体健康。谢谢，我好开心你哋今日嚟睇我，我好开心，我哋好似一家人咁样，好开心啊！仲未到嘅，点知我坐喺度啦，一到咯，我几开心啊咧，起身都唔切啊！志工走访一户又一户，送上补助，也聆听他们的苦。疫情影响生计，再加上身体病痛，一家三口的经济支柱就快撑不下去。Kita datang ini yang penting kasih kamu ini ha. Ini kad, ini kad, ini ATM card. 已经好几个月缴不出房租水电，这份援助来得及时。Kita boleh, ini tangan boleh terbalik kan? Kita tolong orang. Macam mana tolong orang? Okay, ini boleh kita kadang-kadang satu hari lah. Kita satu sen, dua sen, tiga sen boleh. Orang miskin pun boleh bantu orang. Saya pun tak tahu.Itu boleh buat ke saya sekarang saja saya fikir ingat saya kita pun boleh bagi orang duit. 伸出援手给帮助，也要启发善念，带动更多善的回圈。大爱新闻张志亮马来西亚报道。